Sudah. Nah, saya baca sini. Ada berapa binaannya? Muka sebelah yang untuk nak betul huruf. Sudah. Satu muka berapa ya? Muka nilai belah. Nilai belah nak betul buat kelah lidah ni. Melayu lidah buat kelah lidah. Nilai belah. Alik muka nilai belah. Temu tak nilai belah? Tak temu. Itu belum pada 20. Lepas pada 8 belah, ya lah nilai belah. Oh, dia tak ada main tukar. Ada 8 belah, nilai belah tak? Haa, main tukar. Temu 8 belah, ya lah ada nilai belah. Amin adalah bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. A'an. A'an. I'in. I'in. U'un. U'un. Baban. Baban. Bibin. Bibin. Bubun. Bubun. Sasan. Sasan. Titin. Titin. Tutun. Tutun. Sasan. Sasan. Bibin. Bibin. Tutun. Tutun. Ia ada bunyi titin. Sasan. Titin. Bunyi kau apa ni? Atau ni sepuluh polio bagi dua ni. Dia laki tak bunyi kena laka. Bapa yang tak bunyi sarwa raja. Jajan. Ha, mula. Sasan. Sasan. Sisin. Sisin. Susun. Susun. Ha, ha. Ni pula susun. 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 Tak lidah. Lidah ni nak lancar. Boleh tak lidah lah semua sebuah Quran boleh lebih. Ajar sini saya kalau berada. Dan kalau air banyak, tu kata musim, kata musa, kata dia tak tahu duduk mana. Kita berat sini, so we boleh ajar. Haa, sasan. Sasan. Sisin. Sisin. Susun. Susun. Jajan. Jajan. Jijin. Jijin. Jujun. Jujun. Hahan. Hahan. Hihin. Hihin. Huhun. Huhun. Kokon, kokon, kisin, kisin, kukun, kukun, dadan, dadan, didin, didin, dudun, dudun, zazan, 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 Ririn, ririn, rurun, rurun, zazan, zazan, zizin, zizin, zuzun, zuzun, satan, satan, sisin, sisin, susun, susun, syasan, syasan, sisin, sisin, susun, susun, sosan, sosan, sisin, sisin, susun, susun, bagan, bagan, sisin, sisin, dudun, dudun, bagan, bagan. Titin, titin, tutun, tutun, rawan, rawan, rizin, rizin, ruzun, ruzun. Punya gitu. Zazan, rawan, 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 rizin, rizin, ruzun, ruzun. Kapa? Punya ko. Jaga wak rawan, rizin. Zo, zo, zo. Punya dia macam ni tak? Zo, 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 zo. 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 Kalau Zo tu Zai. Kalau Zo tu Zai. Ini Wo. Ini gelombang kita. Zo. Dia penuh bagai dan mulut kita. Kalau tak ni gelombang ni kuat lidah ni. Mereka ketah ke sini. Poh bawah lidah. Dia gelombang lah. Rorong. Zo. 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 Rorong. Rorong. Rizin. Rizin. Zuzun. Zuzun. A'an. A'an. Ain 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 paling negatif nama itu tak terkenal. Ingat budak main keto tak? Ain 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 Kokon, kokon, titin, titin, kukun, kukun, kakan, kakan, kikin, kikin, kukun, kukun, lalan, lalan, lilin, lilin, lulun, lulun, maman, maman,
Mimin Mumun Nanan Ninin Nunun Wawan Wiwin Wuhun Hahan Hihin Huhun La Yayan Yayan Yiyin Yuyun Wassalam. Tak bunyi sawi bu, kok salah? Baliklah. Ada bunyi sawi bu, en, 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 ben, ben, ben. Tak bunyi sawi bu. Kenolah kok. Nah, balik muka 21. Nah, ini macam di sawi-sawi. Masuk, balik sok. Kalau lepas, gilayu semula. Gilayu muka 20, muka bila lah. Huru-huru tak apa, huru, nak balik ya. Nah, uru ni bukan tak apa dah, kau kawak, kau kawak. Kau tak bunyi sasan, kau tak bunyi bunyi sasan tu, kau kawak. Bagi ni aku sepuluh tak kau. Mana tu sini ni, tiga, empat tahun kau bagi ni. Kena sini ni, kena bila. Udah ya, bagi dah udah sekali. Uru ni yang 30 uru. Bagi ni yang 3 bagi. Haa, apa ni? Ya, Allah pika. Alah, apa dah dulu hiji lagi? Alah, alah. Nanti jana, ha, apa ni? Serak. Alah, pergi dah, pergi dah. Paling dua tak semua ada alih. Kecuali hak ni ya tak ada alih.
Alif yang tak tulis alif. Ataupun satu lagi hamzah, kalau dia lepas alif. Dia tak tulis alif pula. Dua lepas ni kalau tak ada alif. Mari buat tak. Hari-hari hari tu ni tak tulis alif. Lepas tu hamzah ni tak tulis alif. Kerana apa? Kerana ada alif ke tak pilih. Yang lemah. Lepas tu ni alif pun lemah. Lemah al-masa. Lepas tu hari ni semua orang lagi. Lain pada ni. Lain pada tak. Tahu-tahu-tahu lain pada hamzah lepas ni tak. Semua yang tu ada alif belakang. Baru murah tak. Lepas tu baca tak? Tak baca. Lalu baca yang punya panggil eh. Ani. Alam ni. Tak boleh baca panggil. Kalau baca pandak-pandak, sepong yang tak ada alif. An. Ini sepong yang an. An, in, un. An, in, un. Lan, lin, lun. Yang ini baca lan, lin. Lan, lin, lun. Lan, an, an. Alif, kena pandak. An. Semua lah, nah semua. Tak nak berlaku. Dia tulis saja, yo. Alih tu dia tulis saja, alih dia tulis saja, nah. Apa nak? Panduk sepongin mati. Alih tulis saja. Tak baca. Dan tak reta baca. Tak ada siapa baca, tak ada orang yang reta baca. Tak baca, nah. Kalau barista dia baca panjang, nah. Barista baca panjang, nah. Barista dia baca lah. Kalau barista dia baca. Kembali dulu ni tak baca. Tulis saja. Kembali tu kena baca lah. Nah, kalau hak ni lan. Dia tak baca ni baca ni. Baca kembali dulu. Nah, semua ni kerja wali hak tak ada tulis ni. Baca hak ni pun tak tulis juga. Kalau lan tulis. Kalau hamzah dia lepas alif. Dia tak baca dia tak tulis. Baca dah tak baca dah. Dia tak baca dah. Kalau baca kembali dulu. Mereka kita baca piye tu. Dia kita wakaf. Dia kita wakaf aja buka bagi buang dia di alif. Dia buka bagi buang dia di alif. Alif ni tak ada tu saja di situ. Ya. Lepas tu lagi ha. Ha bagi buang bawa. Ha bagi buang rasa mudah. Ha bagi rasa mudah. Bagi tu ke bagi buang cukup. Kalau bagi buang bagi bawa pak dia jadi. Ini jadi hain. Kita jadi hin tak jadi hain. Haun. Hain pada itu ain. Haun. Sebab ke apa tu? Sebab mulut. Sebab mulut. Dia kena kissing dulu. Hin. Ha, dia bawa yang mana? Kalau kita lama, hain. Dia kena hin. Tak fair apa tu juga. Hun. Kena muncul dulu. Bukit. Haun. Ha, kalau kita tubik teruk ke mulut kita tengah teruk tu, haun. Dia tubik itu. Kalau kita buat muncul lalu, dia tak tubik. Dia tubik hun. Dia tak tubik haun. Ain betul juga. Ain, aun, no in, satu aun, in, aun, an, in, aun, han, in, hun. Mulut kita, dia buat mulut. Buat kissing dulu. Dia betul juga mulut. Kita gerak tak kena. Sepengah tu lah. Juat. Ada. Wa apa at'amahum min ju' kita gerak mulu at'amahum min ju' ayat tu baik itu kita gerak mulu itu baik setengah itu keluar itu mari pada itu hai haun nahin hum au dalam le ada cara gua tak tahu lah tak tiga ya atau no ya apa mana no ya apa waktu gua mulu. Ah, apa mana lah? Biar dengar apa mana ni? Oh, ya, teh. Ah, ya, teh. Yang ni makan telur. Teh makan telur, tak lihat no. Ha, wahai tu emak telur. Oh, okey, tunggu apa ya, biar tu. Teh makan telur, tak lihat no. Kena makan telur, ya, kapung yang ni saya madu pun ada menasih. Ini, dah. Lepas tu, orang Tino yang ni makan ayah kedah. Lebih-lebih lagi, hayak dia. Orang Tino terus menang hayak ayah kedah. Nah, bunuh bagai lepas tu. Kau muda-muda lah, apa lah, satu orang yang nak penyakit.
Ada orang wahai nasib perlu nak nak boleh. Jangan dia makan aje, sayak aje kita. Meratukan. Tahu yang nah, kalau tak boleh anak, bukti aje. Ya dah aku aje atau kurang cewit lew. Tak kira yang dah, ada yang nak tahu ya. Lepas tu, obat ada keliling masa cik ada tu. Nanti cikgu nak klik nak kutip ni. Cikgu nak klik buat ubat nak jual ni. Eh, mahal aku kali ubat. Ubat beli anak tu kan. Beli anak tau ke yang banyak anak lah. Haa tu. Kalau pakai apa cikgu nak bayar ada senyata lah beli anak. Tapi tak boleh muntah nak bayar lalu. RM10,000 tu tip. Beli anak tak anak suku kira. Dia nak bayar aku tu dah. Kau boleh anak dah. Muntah tu. Tak bayar. Nah, ia kena usaha cutik lah. Tak usaha cari terbomo tu, cukup kira dah obat tu pak ni. Kita usaha duduk pun masih. Duduk pun dia manis, dia manis, dia manis. Tapi, gapo duduk pun tak reti maknu. Tajuk juga. Tapi agung duduk pun kamu. Duduk pun tak reti maknu. Eh, makan ni terlalu dengan telur yang kapung. Ini yang makan yang tak, dah dah. Banyak tu lah. Lepas tu obat tu. Faham ke tu? Kini sejik tu. Aduh tak ambil budak ni ambil lepak je ku tanah siap. Anak iya awak nak ambil lepak je ku. Golek. 4 hari tak terpanggang. Dia ingat terpanggang. Dia guna awak tulis tanah. Awak boleh anak. Awak boleh anak. Kebuh hake. Semua lalu tak? Kami ingat bunga-bunga. Okey, oh ya, aku tak tahu. Tapi waktu sungguh lah, kalau saya ayah tu, kena yang macam. Saya ayah kedah. Ya, ayah kedah boleh pegang, tahu tak, apa ni umur ya. 40 hari tu, kalau amat lah tu. Cikgu ngaji ni, saya lepas mung, tahu tak, ya buat 23 hari. 23 hari boleh buat. Gelo. Kan? Lepas tu, yang berapa? Satu ubat makan. Yang dua apa cok. Tapi yang dibuat tak apa cok, dia buat ubat makan. Capu dia supaya dia. Itulah susah. Anak ayah dia rupa lah anak kan nak musah. Cik pun anak ayah. Tapi besar tu melesnya. Lepas tu sedap tu, lemuk tu leh. Tak ada apa, kamu kena tu leh. Tekok je, kamu kena tu leh. Lepas tu ubat saya banyak sekali. Biasa lagi apa cok. Apa cok, dia apa cok di bawah dia. Sayat dia. Lepas tu dia bocok ubat ten dia tak terang. Dia tak habis. Dia usaha yang dia tukuk di sayat dia tak habis. Dia tak boleh nak habis, tak boleh nak semua melek. Lepas tu kita dimakai ubat tu tu je tu. Lepas tu dia pergi hati beranak ke. Hak sakit perut sama satu. Maksudnya dia tu banyak setiap. Lepas tu orang yang pesan orang ikut dia, ya tak boleh. Dia makai rumah, makai sayat dia. Dia teruk dengan Westin tu eh. Jangan ya, anak tu yang lain tu wahid. Oleh tak ada anak. Kasih tak wahid dah. Kalau dia kasih dua dia padai. Jika dah saya pada macam tu. Kalau kita nak kasih tak boleh, dia tak jauh kasih. Wah, dia tak khabar, dia makin-makin, tak boleh anak suruh habuk. Kalau dia tak boleh anak mula tu, dia kena baru ke lain pula lah. Kalau dia tak biasanya sakit dulu, sakit dulu, jangan makin. Sudah. Nanti ibu semua obat anak ya blok. Ibu banyak obat semua price. Banyak tapi tak ingat sobo. Oh ya tak boleh blok. Tak nando ni. Berarti nando banyak. Rumah tanah, rumah mana gapo pakai kayu pak tanah. Nah sudah.